المحقين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، نبدأ لقاءنا في هذا الصباح بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. InsyaAllah, bismillah. Pada pagi hari ini kita akan berkongsi satu peringatan yang disampaikan oleh ulama kita berkenaan sakaratul maut. Ibu ayah ke abang yang kami kasihi, ada satu statistik mengejutkan, membahayakan yang kami pelajari dalam bidang psikologi. Jadi untuk pengetahuan ibu ayah, saya menyambung pelajaran khusus dalam bidang psikologi Islam, dan kami temukan satu fakta bahwasanya generasi sekarang akhir zaman ini, khususnya di Malaysia adalah negara ketiga yang memiliki kadar mental health tertinggi. Malaysia negara nombor 3. Dan dari statistik 2023, statistik tahun lepas, 1 daripada 8 orang, bayangkan, 1 dari 8 orang itu potensi terkena mental health, penyakit mental. Nah, jadi ini satu angka yang subhanallah sangat luar biasa. Dan yang paling mengejutkan, kita tengok tahun ni lah, mana-mana cikgu di Johor yang dipotong-potong itu, subhanallah, ni benda yang dahsyat. Kita dengar, setengok berita-berita macam ni rasanya banyak di barat atau di negara luar. Terakhir pun rasanya tu potong-potong ni Mona Fendi. Tapi tahun ni subhanallah dengan macam-macam isu. Jadi salah satu caranya untuk kita menghindari mental health ni, sebab kalau ikut kitab barat psikologi ni, mereka tak yakin, tak percaya dengan bantuan agama memperbaiki isu mental. Mereka tak percaya. Sebab tu kita belajar psikologi Islam. Dan sekarang ni yang dahsyatnya, di barat pun sudah mula mengkaji Islam untuk memperbaiki isu mental. Jadi banyak kalau nak bahas lagi. Intinya adalah, salah satunya adalah dengan mengingat mati, alam seterusnya, apa yang berlaku di dalam kubur. Ini para ulama kita kadang sampai duduk diam, terdiam, termenung 3-4 hari bila teringat pasal kematian. Dan kita tak boleh takut dengan kematian, tapi kita kena sentiasa ingat mati. Itu insyaAllah salah satu daripada jalan keluar penawar daripada mereka yang mengalami isu ini. Yang kedua adalah tentunya dengan ilmu. Man arada dunia fa'alaihi bil ilmi. Nak dunia, keselamatan dunia, kesejahteraan dunia, mesti dengan ilmu. Man arada al-akhirah fa'alaihi bil ilmi. Nak syurga pun dengan ilmu juga. Wa man arada huma, nak dua-dua, fa'alaihi bil ilmi. Maka dengan ilmu insyaAllah. Baik, jadi kita pagi ini kita akan menelusuri berkenaan sakaratul maut. Subhanallah. Dan Al-Faqih meriwayatkan daripada Anas bin Malik. Ia berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ah." Barang siapa yang suka nak jumpa dengan Allah, maka Allah sangat suka jumpa dengan dia. Wa man kariha liqa Allah, kariha Allah liqa'ah. Barang siapa yang tak nak jumpa dengan Allah, maka Allah pun tak nak jumpa dengan dia. Subhanallah.
Nah, penjelasan daripada hadis tersebut adalah bahawasanya setiap orang mukmin akan merasa lega, akan merasa senang ketika menghadapi sakaratul maut. Kerana pada saat itu sekilas akan dihibur dengan berita gembira daripada Allah. Sekilas nampak bayangan-bayangan syurga. Sekilas nampak keadaan dia di dalam kubur. Nah, jadi ada satu sekarang ni kan filem teknologi dahsyat. Jadi orang boleh wujudkan imajinasi yang ada dalam otak dia. Jadi satu filem di Indonesia yang filem tu kalau kita nak tengok sikit sebanyak memberi gambaran tentang alam kubur. Kerana apa yang divisualkan sebahagian diambil daripada hadis-hadis Nabi SAW tentang alam barzakh atau alam kubur. Atau boleh tengok cerita nama dia siksa kubur. Nah, dalam tu Masya Allah ditunjukkan sangat jelas. Walaupun itu hanya gambaran, tapi sesuai dengan apa yang Nabi sabda. Jadi orang yang nak bertemu dengan Allah, orang mukmin khususnya, bila dia nak bertemu dengan Allah, maka dia sangat suka, sangat gembira kerana boleh nampakkan oleh malaikat sekilas keadaan dia lepas tu. Jadi dia tak nak lama-lama lagi duduk dekat dunia, nak cepat-cepat jumpa dengan Allah. Tapi bagi orang yang tidak beriman pada Allah, bagi orang yang masih lagi hatinya terikat dengan dunia atau selain daripada Allah, maka sekilas dia akan terlihat gambaran dia akan datang. Ini sebelum mati. Sebab tu kita tengok kadang-kadang kalau orang yang tengah bertarung dengan kematian, matanya mesti ke atas atau dia fokus pada satu poin. Dia akan fokus pada satu poin, matanya memandang ke atas. Ada dalam keadaan wajah yang gembira, ada dalam keadaan wajah yang takut, ada dalam riak mimik muka yang mencemaskan. Ini kerana dia terlihat sesuatu yang itulah yang akan dihadapi. Khususnya orang-orang kafir. Dia perlihatkan kepada dia kepedihan, perlihatkan kepada dia siksaan. Kemudian apa yang dia ingkari di dunia, sehingga dia nak mati itu pun dia menyesal kerana kesesatan yang telah dia buat. Dan kerana itu pula Allah enggan menerima di sisi ini. Ini menjauhkan dari rahmat Allah. Imam As-Sawli berkata bahawasanya rasa suka untuk berjumpa dengan Allah bukanlah sebab bagi sukanya Allah kepada dia, dan bukan pula enggannya Allah jumpa dengan mereka. Ini menunjukkan mereka enggan bertemu dengan Allah. Akan tetapi Allah senang berjumpa dengan mereka dalam keadaan apa yang mereka lakukan di dunia. Disebutkan dalam sebuah hadis bahawasanya para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, kami ini masih tak nak mati lagi." Kemudian Nabi bersabda, yang dimaksud bukanlah begitu. Sebab apa? Kan Nabi kata, siapa yang nak jumpa dengan Allah, maka Allah sangat nak jumpa dengan dia. Jadi sahabat ini mencelaklah, "Wahai Rasulullah, kami ini sangat nak jumpa dengan Allah, tapi kami belum nak mati lagi." Nabi jawab, yang dimaksud bukanlah macam itu. Tetapi ketika seorang mukmin menghadapi sakaratul maut, datang malaikat bawa kabar gembira dengan menunjukkan kebaikan dan kesenangan. Sehingga saat itu tidak ada yang lebih disukai melainkan nak jumpa dengan Allah. Tapi sebaliknya. Al-Faqih berkata dari Jabir bin Abdullah dari Nabi SAW, berceritalah tentang Bani Israel, dan itu tidaklah menjadi masalah kerana mereka adalah satu kaum yang memang memiliki perkara-perkara yang pelik. Kemudian beliau pun menceritakan tentang sekelompok orang dari mereka yang keluar melalui satu makam. Tiba-tiba dari mereka berkata, bagaimana jika kita mengerjakan salat, lalu berdoa kepada Allah agar dia mengeluarkan sebahagian daripada yang sudah mati. Sehingga mereka akan beritahu pada kita tentang mati. Kemudian mereka solat, izin Allah, keluarlah satu sosok mayat daripada makam yang hitam dan sunyi, dan ia pun berseru, "Demi Allah, aku telah menghadapi sakaratul maut 90 tahun yang lalu. Akan tetapi rasa sakit hingga kini belum juga lenyap dalam diri aku. Masih lagi aku rasakan. Maka berdoalah kepada Allah agar ia mengembalikan diriku seperti keadaan semula,
sedangkan di antara kedua matanya terdapat bekas sujud. Orang-orang yang alim, Nabi SAW bercerita tentang keadaan Bani Israel. Pada waktu itu lalu sekelompok orang dan minta dihidupkan, izin Allah, solat hidup. Dan dia menceritakan bagaimana keadaan dia walaupun di dunia itu dia soleh, di dunia itu dia seorang abid, seorang ahli ibadat. Nampak daripada wajahnya di antara kedua matanya bekas sujud, tapi sakit sakaratul maut masih dirasakan walaupun sudah meninggal 90 tahun. Sekiranya manusia itu yakin akan pastinya datang mati, maka pastilah mereka akan mempersiapkan diri mereka dengan sebaik-baiknya, yaitu dengan sentiasa mengerjakan kebaikan dan kebajikan serta menjauhkan diri dari semua maksiat dan perbuatan-perbuatan dosa. Sebab Allah kata pada kita, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Bagi orang yang takut dengan Allah, dia tak akan berani buat perkara-perkara yang buruk. Dia tak akan berani kata pada orang, dia tak akan berani jatuhkan orang, dia tak akan berani jahat pada orang. Kenapa? Semuanya akan Allah kira. Dan itulah yang akan mempengaruhi berat timbangan mizan kita nanti. Semua orang akan dihisab, semua orang akan dihitung, semua orang akan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi Imam Syafi'i juga rahimahullah berkata pernah satu saat dia duduk termenung lama. Kemudian anak muridnya bertanya, "Wahai guruku, kenapa kau macam ni? Duduk tak biasa kau macam ni." Kemudian Imam Syafi'i termenung dan berkata, "Wahai saudaraku, sesungguhnya aku sekarang ini sedang dalam keadaan yang sangat takut." "Kenapa kau takut, wahai guru?" "Sebab aku merasa hidupku masih pendek, hidupku sangat pendek, tetapi bekal yang aku bawa masih lagi tak cukup. Bekal yang aku bawa masih lagi sedikit." Nah, itu setaraf Imam Syafi'i yang kita tahu ibadahnya macam mana, ilmunya macam mana, masih rasa tak cukup, apatah lagi kita. Nah, jadi masih ada baki umur yang ada pada kita, maka manfaatkan sebaik mungkin. Nah, dan Nabi ingatkan bahawa mati itu tak datang tepat pada expectation kita. Dia akan datang sesuai perintah Allah, tak akan lebih walau satu saat pun. Kalau sekarang ni pukul 6.40, kalau Allah takdirkan 6.41, minit ke-59, saat ke-59, maka itulah waktu kematian kita. Tidak dapat diundur atau dimajukan walau satu saat. Subhanallah. Dan Nabi menjelaskan, memberi pesan kepada umatnya agar sentiasa mempersiapkan diri dalam menghadapi kematian. Kemudian lebih bersabar dalam menjalani penderitaan dan kesulitan hidup. Sebab itu semua adalah bagian dari ujian atau cobaan. Nah, beza dengan musibah. Musibah beza lagi, ujian beza lagi. Dan sungguh penderitaan dunia itu lebih ringan daripada mati. Apa yang kita rasa sekarang ni, lika-liku kehidupan ni, lebih ringan 1:1000 berbanding kematian. Sementara mati adalah termasuk di antara siksa akhirat. Siksa akhirat yang kita rasa di dunia. Dan tidaklah siksa akhirat itu melainkan pedih daripada siksa dunia. Al-Faqih berkata dari Al-Hasan dari Nabi SAW, beliau pernah bersabda, ketika nyawa berpisah dengan raga seseorang, maka sakitnya kira-kira sepadan dengan dipukul pedang 300 kali. Jangankan pedang terhiris pisau saja, bisa dia tak sakit pun, dia bisa. Masih terasa selepas beberapa hari. Ini dibayangkan disebat pedang 300 kali. Itu saat nyawa berpisah daripada raga seseorang. Sebuah hadis diriwayatkan daripada Miswar Al-Hashimi. Ia bercerita pernah satu kali datang seseorang pada Rasulullah. Dia minta
kepada Rasulullah, mengajarinya ilmu-ilmu yang pelik. Kemudian dia berkata, Nabi berkata, apa yang kau dah lakukan kepada pokoknya ilmu? Dia jawab balik, apa pokok ilmu wahai Rasulullah? Kemudian Nabi menjawab, apakah kamu mengerti siapa Tuhan yang maha tinggi lagi maha agung? Ya, saya tahu. Lalu, apakah kamu tahu apa yang telah dikehendaki oleh Allah? Tidak, saya tak tahu. Kemudian, apakah kamu kenal dengan yang namanya maut? Kemudian dia berkata, aku mengetahuinya wahai Rasulullah. Apa saja yang telah kamu persiapkan untuk menghadapinya? Dia menjawab, apa yang telah dikehendaki oleh Allah. Lalu Nabi suruh dia balik. Persiapkan betul-betul persiapan datangnya maut. Lepas tu baru datang jumpa aku akan ajar kepada kamu ilmu-ilmu yang pelik. Beberapa tahun berlalu, kemudian barulah dia datang lagi berjumpa dengan Rasulullah SAW, dan beliau pun bersabda kepadanya, letakkan tanganmu atas hatimu. Okay? Setiap sesuatu yang tidak disenangi oleh dirimu, maka demikian pula yang tidak disenangi oleh saudaramu yang muslim. Ini jangan memperlakukan apa yang kamu benci. Jangan buat. Dan setiap sesuatu yang disenangi oleh dirimu, maka itu disenangi oleh saudaramu. Maka buatlah apa yang kau senangi kepada orang lain. Kepada orang lain. Dan itulah di antara ilmu yang pelik. Dan beliau menjelaskan, ketahuilah olehnya sesungguhnya mempersiapkan bekal untuk menghadapi maut adalah setengah daripada pokoknya ilmu. Maka sangatlah utama bila perkara itu dipersiapkan dengan sungguh-sungguh. Jadi setengah daripada pokok ilmu itu adalah mempersiapkan diri dengan kematian. Bagaimana persiapan kita? Coba pagi ini kita tanya diri kita. Dan Abdullah bin Miswar berkata, Nabi kemudian membaca ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan. Barang siapa yang Allah kehendaki, faman yuridillah an yahdiyahu, maka akan diberikan petunjuk kepadanya, yashrah sadrahu lil Islam, maka akan lapanglah dadanya untuk memeluk Islam. Dan barang siapa yang dikehendaki oleh Allah untuk berada pada sesat, nescaya dia akan menjadikan dadanya sesak lagi sempit. Ini indikator bagi orang yang apabila ujian datang kepada dia terbebani dengan ujian itu. Berarti dia termasuk di antara ciri-ciri orang yang disesatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dan selalu minta agar Allah kembalikan kita pada jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Janganlah kau sesatkan kami bersama-sama orang-orang yang sesat. Setelah itu beliau bersabda, apabila cahaya Islam itu masuk dalam hati, maka hati itu akan jadi lapang dan terbuka. Kemudian bertanya lagi, wahai Rasulullah, apakah tanda itu? Nabi menjawab, yaitu menjauhkan hati dari kecintaan terhadap senangnya dunia yang penuh dengan tipu daya, dan mendekatkan diri pada kecintaan terhadap kehidupan akhirat yang kekal, serta mempersiapkan diri untuk menghadapi maut sebelum ia datang. Termasuk dalam peringatan ini mempersiapkan diri untuk menghadapi maut sebelum dia datang. Dalam sebuah hadis dari Maimun bin Mahran, Rasulullah SAW bersabda, gunakanlah dengan baik pada kamu 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Waktu muda sebelum datang waktu tua. Waktu sehat sebelum datang waktu sakit. Waktu lapang sebelum waktu sempit. Waktu kaya sebelum datang miskin. Waktu hidup sebelum datang mati. Dan berkenaan dengan hadis itu, Rasulullah SAW menghimpun ilmu pengetahuan yang banyak sekali tentang 5 perkara itu. Jadi penjelasannya panjang lagi, kerana ketika usia senja telah datang, maka keadaan fizik seseorang akan mula melemah dan menurun, sehingga banyak perkara yang dia tak
mampu kerjakan atau lakukan seperti mana waktu muda. Maka hendaklah kita mempergunakan dan membiasakan waktu muda dengan tidak melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Maka pada usia tuanya dia akan sangat susah untuk menghentikan dan melepaskan diri dari kebiasaan buruk tersebut. Nabi SAW ingatkan kita, hati-hati dengan umur 40 tahun. Nabi ingatkan itu. Kerana kalau kita tidak mempergunakan waktu muda dengan betul, dengan baik, maka susah di waktu tua kita. Jadi sekarang ini di mana anak-anak muda kita? Kita kena treat anak-anak muda kita. Khusus bermula daripada kampung ini. Kita kena galakkan atau banyakkan aktiviti yang melibatkan anak-anak muda. Demikian juga waktu sehat sebelum datang sakit. Sebab apa? Ketika waktu sakit datang, maka sudah pasti dia tidak akan dapat mengerjakan ibadah secara maksimum dan sempurna seperti mana dia sehat. Sebab itu kelebihan orang sehat ini lebih banyak daripada sakit. Maka dari itulah memanfaatkan kesehatan dengan sebaik-baiknya, mengerjakan amal soleh dalam bentuk dari rasa syukur dan penghargaan kita atas kurnia sehat yang Allah beri pada kita. Mempergunakan waktu luang sebelum datang waktu sibuk, berarti waktu-waktu malam yang biasanya digunakan untuk beraktiviti dan bekerja dengan mengerjakan salat malam. Tapi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda pada kita, musim sejuk itu keberuntungan bagi orang mukmin. Kerana apa? Waktu malamnya lebih panjang daripada waktu pagi. Maka gunakan waktu malam itu dengan baik. Begitu juga waktu kaya sebelum datang waktu miskin. Berarti menggunakan sebahagian rezeki yang telah dikurniakan oleh Allah untuk fakir miskin dan kepentingan agama. Merasa puas dengan apa yang kita miliki dan tidak rakus terhadap rezeki yang diberikan untuk orang lain. Gunakan waktu hidup sebelum datang mati. Berarti banyak mengerjakan amal-amal soleh dan perkara bermanfaat sepanjang hayatnya. Sepanjang hayat masih dikandung badan, maka gunakan dengan baik untuk menuai. Kerana apa yang kita buat di dunia ini ibarat kita menanam, dan kita akan tuai nanti di akhirat. Buat ayah kakak abang yang kami muliakan, Al-Hakim pernah berkata, ketika kecil kamu asyik main-main dengan kawan sebayamu. Ketika muda kamu lupa dengan hiburan atau masa mudamu. Ketika tua kamu akan menjadi lemah dan lapuk. Lantas bila waktumu untuk beribadah kepada Allah? Jadi di sini peringatan dari ulama kita, ketika kecil kan kita tak fikir apa, fikir main je. Kan? Main sana main sini aktif, macam orang lebih gula. Kan? Main tak berhenti, dalam kepalanya main je. Bila dah besar pula, dalam kepala kita lain lagi, dunia je. Bila dah tua pula, kita dalam keadaan lemah dan lapuk, mungkin sakit. Jadi bila waktu kita mempersiapkan kematian yang akan datang menjemput kita, ini peringatan para ulama itu. Sebab tu apapun yang dilakukan, maka niat terlebih dahulu kena kita jaga. Dalam sebuah hadis dari Ali radhiyallahu ta'ala, ketika Nabi menyaksikan malaikat maut yang datang dekat kepada sahabat Ansar. Satu hari Nabi datang di kematian seorang sahabat Ansar. Datang Nabi ke majlis tersebut, kemudian Nabi melihat malaikat maut di kepala sahabat tadi. Kemudian Nabi kata kepada sahabat-sahabat yang lain, doakan si fulan ini. Kemudian Nabi berkata kepada malaikat maut, rahmatilah sahabatmu kerana dia termasuk orang-orang yang beriman. Kemudian malaikat maut menjawab, gembirakanlah wahai Muhammad, bahawasanya aku sentiasa berbelas kasihan kepada setiap mukmin. Dan ya Allah, ketika aku cabut nyawa seseorang dan di antara keluarganya ada yang menjerit, maka aku pun tanya balik pada mereka,
jeritan apakah ini? Demi Allah, kami tidaklah menganiaya atau bersikap lancang mendahulukan ajalnya dan tidak pula menyegerakan takdirnya, serta tidak ada dosa bagi kami dalam mencabut nyawanya. Jadi mereka mau pelik, kau nangis kenapa? Ini tugas aku, bukan aku saja-saja buat. Ini memang Allah perintah padaku. Nah, tak ada siapa yang boleh haram. Jadi tak perlu kita nak nangis. Tapi menangis wajar manusiawi, cuma jangan meratap. Bila menjerit itu lebih pada meratap. Maka jika kamu rela dengan apa yang telah menjadi sunatullah, nescaya kamu akan mendapat pahala. Namun jika kamu marah atau berkeluh kesah, kenapa abang pergi dulu? Kenapa kau mati dulu? Maka kamu akan mendapatkan dosa dan beban. Apa yang kamu kerjakan itu tidaklah akan dapat menunda kami dalam melakukan pekerjaan ini. Sia-sia, tak dapat pun tahan malaikat maut daripada khul, menarik nyawa seseorang. Kami masih mempunyai sisa dan pasti akan kembali lagi padamu. Maka buat persiapan. Tidak ada penghuni rumah batu ataupun buluh, baik itu di darat ataupun laut, melainkan aku memperhatikan muka mereka 5 kali dalam sehari semalam, sehingga aku mengetahui manakah di antara mereka yang muda dan tua, dan aku lebih mengenal mereka daripada diri mereka sendiri. Ya Allah, wahai Muhammad, tidaklah aku mencabut nyawa seekor nyamuk pun melainkan izin daripada Allah Azza wa Jalla. Kita dikunjungi malaikat maut satu hari 5 kali. Dan dia kenal betul muka kita. Dia kenal betul raut wajah kita. Berbanding kita sendiri. Kita sendiri pun tengok cermin berapa kali satu hari. Nah, jadi satu ekor nyamuk pun, nyamuknya tak akan dicabut melainkan izin atau perintah Allah. Nah, satu kali Rasulullah melalui sekumpulan orang yang sedang ketawa terbahak-bahak, kuat. Maka Nabi pun menegur mereka, sekiranya kamu banyak mengingat mati, sesuatu yang dapat melenyapkan kelazatan, nescaya kamu akan melalaikan diri kalian dari perkara itu. Nah, maksudnya kata Nabi, kalau kamu banyak ingat mati, ada ilmu tentang mati, kamu tak akan banyak ketawa. Ketawa itu memang lazat. Nah, hiburan-hiburan itu memang lazat, tapi kita tak akan buat macam tu. Sebab apa? Sebab kita terlalu takut bila kematian itu akan datang menjemput kita. Akthiru zikraha zimil lazah, yani al-maut. Thumma qala innama al-qabru rawdah min riyadil jannah atau khufrah min khufratin niran. Nah, jadi Nabi ingatkan lagi, banyakkan kamu mengingat sesuatu yang dapat memutuskan kelazatan. Ibarat ini, anak-anak ketawa, kat kelas misalnya, di kelas yang ketawa, tiba-tiba guru datang, guru disiplin tu, guru disiplin datang masuk kelas, terus dari ketawa jadi hening kelas, jadi senyap. Tu waktu saya dulu lah, tak tahu zaman sekarang, lama tak masuk sekolah kan. Macam mana? Adik, kalau guru disiplin masuk kelas jam, diam. Masya Allah, berarti sama lagi lah. Dulu bunyi tapak cikgu saya tu, itu dah senyap lah tu. Dah senyap satu blok tu. Bukan satu kelas je, satu blok. Tak tahu sekarang. Tapi kata adik tadi, masih macam tu, Alhamdulillah. Bayangkan, kalau kita ada ilmu berkenaan mati, maka kita akan mengurangi kelazatan seperti tadi. Kita tak akan banyak sangat ketawa. Sebab kita tahu, kita nak ketawa untuk apa? Di akhirat nanti pun, di mahsyar, di barzakh nanti kita belum tentu selamat. Kerana Nabi kata apa? Nabi kata lagi lepas tu, sesungguhnya kubur itu satu bahagian daripada taman syurga dan satu bahagian daripada jurang-jurang neraka. Kita pilih rumah kita tu nanti nak jadi yang macam mana. Ketika Umar bertanya kepada Ka'ab tentang bagaimana sesungguhnya sakaratul maut, maka beliau menjawab, sesungguhnya maut itu ibarat pokok berduri. Bayang, maut itu macam mana? Maut itu ibarat pokok berduri masuk dalam perut manusia. Setiap daripada duri itu terkait dengan urat, terkait mungkin dengan usus, dengan organ-organ dalam ni, dan itu
ditarik dengan sangat, kan bahawasanya ketika Sufyan As-Sawri mengingat mati, maka dia terdiam. Sufyan As-Sawri ini seorang ulama yang subhanallah sangat tinggi ilmunya. Dia terdiam selama beberapa hari. Bahkan ketika ada yang datang tanya pada dia, dia bela, dia cakap aku tak tahu. Banyak orang ambil fatwa daripada Sufyan As-Sawri, tapi bila ada yang tanya tentang satu-satu fatwa, dia jawab tak tahu. Sebab apa? Sebab dia terlalu fokus atau takut dengan keadaan dirinya menghadapi mati. Dan seseorang menyatakan bahawasanya terdapat 3 yang harus sentiasa diingat oleh orang yang berakal. Pertama, dunia ini negeri yang tidak kekal dengan segala isu pergolakan ujian musibah. Dia tak kekal. Bahawasanya setiap yang bernyawa pasti mati. Kita kena ingat bahawasanya kerosakan dunia itu tidak mungkin dapat dihindarkan. Di dunia ini tempatnya rosak, apa sahaja tak boleh kita hindari. Tak boleh nak duduk ayam je dekat dunia ini, tak boleh, kerana bukan tempatnya. Memang sunatullah dunia itu macam itu. Jadi kita kena ingat. Menurut Hatib al-Islam menyebutkan bahawa 4 perkara yang mana nilainya atau harganya hanya dapat diketahui oleh 4 orang. Nilai harga ni hanya diketahui oleh 4 orang. Nilai masa muda dapat dirasakan mereka yang sudah berusia. Kenapalah dulu aku malas belajar, misal. Ini juga perkara paling dahsyat untuk adik-adik kita kat sebelahan tu. Jadi jangan lupa untuk belajar. Ada satu benda, habit yang kalau kita tinggalkan, maka waktu tua kita kena apa dia? Demensia. Demensia atau demensia? Lupa. Nyanyuk atau lupa. Ada satu ubat nyanyuk atau lupa. Ubatnya apa? Membaca. Ubatnya membaca. Sebab tu satu hari jangan miss baca Quran. Dan kita dah ada contoh yang valid tentang ilmu ni untuk menghilangkan demensia atau nyanyuk lupa ni. Kita ada satu tokoh yang mengamalkan benda ni, iaitu Tun Mahathir. Tun Mahathir umur sekarang berapa? 99 nak 100 tahun, almost 100 years. Tapi dia boleh ingat semua benda yang berlaku dulu sampai sekarang. Dan ada satu habit Tun M. Apa dia? Membaca. Dia tak akan lupakan hari-harinya dengan membaca. Buku mesti ada dekat tangan. Ini disampaikan oleh sebagian orang yang dekat dengan beliau. Sebab tu Nabi kita suruh baca Quran. Dan wahyu pertama pun ni Iqra, baca. Walaupun itu banyak tinjauan daripada sudut-sudut tasawufnya. Jadi guru saya pun berpesan, ini jangan tinggalkan hari kamu dengan tidak membaca Quran. Mulakan hari kita dengan baca Quran. Sebab kamu akan hilang berkah waktu pada hari itu kalau tidak diawali dengan membaca Quran. Subhanallah. Jadi banyak-banyakkan baca untuk mengelakkan demensia, lupa atau nyanyuk. Itu bisa orang yang waktu mudanya dia tidak gunakan untuk menuntut ilmu, maka dia akan rasa peritnya waktu itu. Jadi sekarang mungkin anak-anak muda ketawa, suka, senang dengan hiburan, senang dengan waktu-waktu luang, waktu melepak dia tu senang. Tapi nanti di waktu tua dia akan rasakan kepedihan, dan dia akan dapat menilai bahawa nilai masa muda itu sangatlah mahal. Sebab tu Nabi didik para sahabat ni dari waktu muda lagi, daripada waktu muda lagi. Dan subhanallah. Dan yang kedua adalah nilai dari sebuah keselamatan yang dapat dirasakan oleh mereka yang sedang tertimpa musibah. Nilai selamat itu sangat mahal.
saat terkena pada orang yang terkena musibah. Yang ketiga, nilai sihat dapat dirasa oleh orang yang sakit. Nilai sihat dapat dirasa oleh orang yang sakit. Misalnya kita sesak nafas, kan? Sesak nafas, kemudian kita masuk dekat hospital, duduk seminggu, tengok dekat bil tu, dia punya kos oksigen dia beribu-ribu. Kan biasa detail kalau misalnya tank oksigen berapa, watt berapa, makan berapa, ubat ni, ubat tu, cucuk ni, semua ada harga dia sendiri. Untuk oksigen tu beribu seminggu. Bila kita sihat baru kita tahu rupanya kita hirup nafas oksigen ini nilai beribu. Jadi kita akan lebih menghargai saat kita sihat. Nilai hidup orang yang hanya dapat dirasakan oleh mereka yang sudah mati. Hidup ni sangat bernilai. Jadi jangan sia-siakan waktu hidup kita. Di sini ditegaskan oleh para ulama kita bahawasanya buatlah persiapan menghadapi kematian. Baik, kita teruskan lagi. Syakib bin Ibrahim berkata, terdapat 4 perkara di mana kebanyakan manusia sepakat denganku dalam ucapan tapi tidak sepakat dalam tindakan. 4 perkara tersebut adalah mereka mengatakan sebagai hamba Allah, tapi dalam kenyataannya mereka bertindak layaknya tindakan seorang majikan. Mereka kata mereka hamba, tapi mereka buat apa yang mereka buat tu layaknya seorang majikan. Kita masuk rumah Allah, kita kata kita hamba, tapi kita masuk dengan sifat seorang majikan. Kita duduk di dunia bumi Allah ni, kata kita seorang hamba, tapi kita mentadbir seperti seorang majikan. Sifat sikap kita seperti seorang bos. Sedangkan siapa bos sebenarnya? Sebab tu dalam surah An-Nas Allah ingatkan, Malikin Nas, Tuan kamu adalah aku, raja kamu adalah aku, kata Allah, bukan kamu, aku. Sebab tu ada nasyid sifat seorang hamba aku tak, doa seorang hamba macam tu lah. Dan yang kedua, mereka mengatakan bahawa Allah yang akan menjamin rezeki kami, akan tetapi dalam kenyataan mereka masih tidak tenang apabila tidak mengumpulkan atau menyimpan harta kekayaan. Mereka kata Allah yang jamin rezeki kita, tapi dalam kenyataannya kita tak seperti itu. Kita tak tenang kalau tidak mengumpulkan atau menyimpan harta kekayaan. Jadi saat ini saya sharing pengalaman saya pribadi. Sepanjang kami buat sekolah, sistem pendidikan percuma, niat tu saya jujur lah, saya sempat give up. Sebab apa? Sebab bila sampai satu saat yang memerlukan dana, maka itu tak sampai pada kita. Sahabat-sahabat pun ada yang kata sudah tak buat yuran free ni, tak payah lah, susah nak rolling, susah nak bayar tu, bayar ni susah. Tapi satu hal yang manisnya, Allah selalu beri tepat pada masa. Allah selalu beri bantuan tepat pada masa. Antara doa yang selalu saya amal itu adalah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli syai'in qadra. Ibu ayah cuba baca ayat ni dengan erti. Itu sangat indah janji Allah pada kita. Masya Allah. Kemudian bila saya ingat lagi bagaimana sahabat-sahabat Nabi, antaranya Abdurrahman bin Auf, ini antara orang yang paling kaya di dunia.
dan tidak ada yang mampu menyaingi kekayaan Abdurrahman bin Auf sampai tahap sekarang. Nah, kalau orang yang paling kaya di dunia sekarang ni tak akan mampu menyaingi kekayaan Abdurrahman bin Auf. Satu je. Banyak kalau cerita Abdurrahman bin Auf ni sangat banyak. Satu je. Dia tiap hari dia tidak menyimpan kekayaan dia. Dia apa yang dia niagakan itu yang dia akan cari. Sekarang ni orang yang anak-anak golongan asnaf yang pergi mencari bantuan. Tapi zaman Nabi, mereka yang pergi keluar cari orang-orang ni. Nah, di masyarakat Arab jahiliyah, mereka ada satu kebiasaan. Mereka akan letak unta sekali dengan barang-barang. Ini untuk pedagang-pedagang. Jadi dia jual langsam. Ini ada barang sekali dengan untanya. Jadi kalau kamu nak balik, terus jalan. Jual sekali burung. Macam orang pindah rumah, dalam tu fully furnished. Tak payah nak bawa barang dari rumah gitu. Memang angkut semua sekali. Jadi ini kebiasaan pedagang-pedagang Arab. Mereka jual langsam barang-barang. Misalnya satu unta penuh dengan buah misalnya, bawa semua sekali. Harganya segini. Satu barang penuh dengan hiasan, ini bawa semua sekali. Dan Abdurrahman bin Auf, dia tiap hari dia akan standby-kan 700 ekor unta. Ingat 700 ekor unta. Ini riwayat sahih. Untuk dia pergi cari orang-orang yang memerlukan. Siapa yang perlukan hari ini, aku bagi 700 ekor unta plus dengan dia punya apa nama tu? Plus dengan dia punya barang-barang sekali. Dan itu habis setiap hari. Dan itu terus. Sampai dalam riwayat kata waktu wafatnya Abdurrahman bin Auf ni, emas dia tu disimpan di rumah. Emas dia tu dia tak boleh nak diambil sebab dah melekat antara satu dengan yang lain. Kalau di Saudi kan ada musim panas. Kalau musim panas tu panas betul. Jadi melekat tu emas. Jadi subhanallah, waktu perang Badar, Abdurrahman bin Auf sumbang 2000 dinar emas. 2000 dinar emas. Subhanallah, berapa harganya? Berapa harganya? Bilion kalau sekarang. 2000 dinar emas. Dan pada waktu itu dia baru hijrah ke Madinah. Semua kekayaan dia ditinggal. Semua kekayaan dia ditinggal. Dan keuntungan dicatat oleh ulama sirah pada waktu itu. Kekayaan Abdurrahman bin Auf pada waktu dia baru saja pindah ke Madinah itu 4000 dinar, setengah dibagi untuk perang Badar. Dan itu kalau nak kira, subhanallah, mungkin triliun lebih hasilnya daripada jumlah kekayaan Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Jadi para sahabat tidak pernah meletakkan kekayaan mereka di dalam hati. Dunia tak pernah diletak dalam hati. Jadi ada satu rumus kaya. Siapa yang nak kaya, khususnya dalam bisnes, kalau ikut betul-betul on track dan dah ada yang berjaya ikut rumus ni, itu adalah dengan infak pada jalan Allah. Siapa yang nak kaya, infakkan jalan daripada jalan Allah. Pasti Allah akan berikan kekayaan yang lebih banyak daripada itu. Dan ini janji Allah ada dalam Quran, dalam surah Al-Baqarah. Jadi ini diamalkan oleh para sahabat dan Masya Allah. Sayyidina Utsman bin Affan sampai sekarang tengok kekayaan bank atas nama Utsman bin Affan masih ada. Account bank di Saudi itu masih ada. Kebun dia pun masih ada. Sampai pening kalau Saudi nak buat apa dengan duit dia, banyak sangat ni. Akhirnya dibuatkan wakaf Utsman bin Affan dekat Madinah. Itu ada satu hotel tepi jalan. Wakaf Utsman bin Affan. Dibuatkan wakaf hotel untuk orang-orang haji yang kurang mampu untuk ditempatkan di sana. Jadi ibu yang terhormat Allah,
Maka rezeki dah ada yang jamin, Allah yang jamin. Tapi banyak orang yang tidak tenang, masih lagi mengumpulkan. Bukan tak boleh mengumpulkan, boleh, tapi jangan pernah letakkan dia dalam hati. Kemudian kata Syakib bin Ibrahim, mereka kata bahawa negeri akhirat itu lebih baik daripada dunia, tapi dalam hati kenyataannya mereka sibuk untuk menghimpun harta setiap hari sepanjang hari. 4, mereka mengatakan bahawa mati itu pasti datang. Akan tetapi dalam kenyataan mereka bertindak sehendaknya seolah-olah mereka hidup selama-lamanya. Sebuah riwayat dari Abu Zar disebutkan bahawa terdapat 3 perkara yang akan membuatkan dia ketawa, 3 perkara yang akan buat dia menangis. 3 perkara tersebut yang dapat membuat dia ketawa itu adalah dia berhayal akan hidup selama-lamanya. Sementara maut sentiasa mengintainya bila dan di mana. Melupakan mati sementara kematian tidak pernah melupakannya. Kemudian dia ketawa dengan riang gembira sementara mereka tidak tahu apakah Allah redha atau murka dengannya. Kita ketawa terbahak-bahak tu, kita belum boleh jamin ketawa kita tu Allah redha atau tidak. Sedangkan 3 perkara yang buat dia menangis adalah perpisahan dengan sang kekasih, iaitu wafatnya Nabi Muhammad SAW dan para sahabat baginda. Mengingat akan datangnya maut yang mengerikan, itu sampai tahap nangis, ingat nangis. Abu Zar Al-Ghifari, seorang perompak dahulu. Abu Zar Al-Ghifari, seorang perompak, kemudian tobat, kembali on track bagi jalan Allah dan jadi seorang sahabat yang sangat zuhud dan tinggi ilmu tasawuf. Kemudian mengingat ketika menghadap Allah tanpa mengetahui di mana dia akan menempatkan aku, di syurga atau di neraka. Ingat benda tu nangis. Dan Nabi bersabda, sekiranya haiwan-haiwan itu tahu. Nah ini menarik, Nabi sampaikan kepada kita, kalaulah haiwan-haiwan tu tahu macam mana maut macam yang kamu tahu, kata Nabi, maka kamu tak akan pernah merasakan daging haiwan yang gemuk. Nabi kata, kalau kita ni tahu mati dan binatang tu pun tahu mati macam yang kita tahu, kamu tak akan jumpa haiwan yang gemuk, semuanya kurus. Kenapa? Takut dengan mati. Abu Hamid Al-Ghafar mengatakan bahawa terdapat 3 kemuliaan yang akan diperoleh bagi mereka yang sentiasa mengingat mati. Pertama, dia akan segera dalam taubat. Hari-harinya tak akan lebih, tidak akan meninggalkan taubat. Sebab itu banyakkan istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Kemudian sentiasa bersikap qanaah terhadap rezeki yang diberikan Allah. Qanaah ni apa? Cukup. Dan merasa cukup dan tidak rakus. Dan yang ketiga, tekun dalam beribadah kepada Allah. Sementara itu bagi mereka yang lalai dari mengingat mati, maka akan ditimpakan 3 kerugian kepada mereka. Pertama, menunda taubat. Subhanallah, menunda taubat. Masih ada besok. Masih ada besok. Masih ada petang ni. Masih ada malam. Tahu-tahu tak sampai ke malam. Sentiasa merasa tidak cukup dengan rezeki yang telah diberikan oleh Allah. Bermalas-malasan dalam ibadah kepada Allah. Jadi macam mana cara supaya kita tidak malas dalam ibadah? Ingat besok kita nanti. Kita kalau dengar kuliah macam ni, kita tak berapa rasa sangat. Cuba tiba-tiba sakit, doktor cakap, umur awak ni sebulan ni. Bisa kan? Bisa. Doktor cakap, umur kamu ni dari penyakit yang organ kamu ni sebulan ni. Agak-agak waktu tu sebulan tak apa yang kita buat. Subhanallah. Jadi bayangkan macam tu. Disebutkan, ini ada satu juga perkara yang dahsyat. Ini satu hari diceritakan kepada Nabi SAW, ada satu di antara mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Isa. Apa dia mukjizat yang Allah berikan? Menghidupkan orang mati. Ini ada dalam surah Baqarah. Satu hari orang-orang kafir
pada waktu itu datang menemui Nabi Isa meminta menghidupkan orang yang mati. Kalau betul kau ni Nabi, cuba kau hidupkan orang yang mati. Maka dihidupkan. Baru mati, hidupkan. Kemudian mereka berkata lagi, ini mungkin orang-orang yang mati ini nafasnya terhenti sekejap, mati suri. Dia bangun balik. Cuba kau cari orang yang dah lama mati, yang dah tak wujud dah bentuknya, cuba hidupkan balik. Nah, ini macam-macam. Sebab tu orang yang banyak songin. Orang yang banyak songin, dia dari dulu dah ada dah orang-orang macam ni. Banyak soal pun dia tak penting pun nak disoal. Banyak tanya. Ini dari zaman, ini biasanya sifat orang Bani Israel. Banyak mempersoalkan, banyak mempertikaikan. Kemudian Nabi Allah Isa alaihissalam, pilihlah siapakah orang mati yang kau nak aku hidupkan dengan izin Allah. Maka dia memilih Sam. Sam ni siapa? Bin Nuh alaihissalam. Kan anak Nabi Nuh kan ada 4. Satu tak ikut Nabi Allah Nuh, tenggelam dalam banjir besar. Pertama adalah Sam, Ham dengan Yafis. Kan'an ni yang tenggelam. Jadi Sam ni melahirkan itu merujuk kepada bapa yang melahirkan bangsa Eropah. Baik. Okay, kami pilih Sam bin Nuh alaihissalam. Dan Nabi Isa memenuhi permintaan mereka, lalu datanglah ke makam putera Nabi Allah Nuh dan mengerjakan salat 2 rakaat, berdoa minta kekuasaan Allah, bantuan Allah menghidupkannya kembali. Maka atas izin dari Allah hiduplah Sam putera Nuh alaihissalam dengan rambut dan janggutnya yang telah putih. Lalu salah satu dari mereka tanya, kenapa kau dah berubah ni? Dulu waktu kau meninggal bukan masih belum beruban, masih muda. Kenapa sekarang kau bangun dah beruban, kemudian janggut pun putih? Kemudian Sam bin Nuh menjawab, ketika aku dengar panggilan, maka aku mengira bahawasanya kiamat telah datang. Maka putih terus rambut serta janggut aku kerana takut. Putih terus. Kemudian dia tanya lagi, sejak bila kau meninggal? Semenjak 4,000 tahun yang lalu. Nah, jadi zaman ini berlaku pada Nabi Allah Isa alaihissalam sampai ke Nabi Allah Nuh alaihissalam, zaman banjir besar itu umurnya jaraknya 4,000 tahun. Nah, okey. Akan tetapi sakitnya masih terasa sampai sekarang. Subhanallah, 4,000 tahun punya mati masih terasa sampai saat itu. Nah, pernah satu kali Ibrahim bin Adham diminta untuk memberi ceramah. Kemudian dia menolak. Dia kata apa? Aku disibukkan oleh 4 hal. Habis settle ni, maka aku akan bagi ceramah. Kemudian apakah 4 perkara yang mengganggu fikiran kau? Ibrahim bin Adham ni juga seorang ulama yang dahsyat, seorang ulama juga pejuang. Kemudian dia berkata, pertama tentang Yaumul Misaq, di mana hari Allah menentukan siapa di antara manusia yang masuk ke syurga atau neraka. Dan aku tak tahu aku masuk mana. Itu Ibrahim bin Adham. Ini menggusarkan fikiran. Dan yang kedua tentang alam kandungan, di mana saat Allah meniupkan ruh kepadanya, maka pada saat itu pula dia menentukan nasib bahaginya celaka ataukah bahagi bayi. Dan aku tak tahu aku masuk kelompok yang mana. Dan yang ketiga tentang maut, di mana ketika malaikat maut itu datang bertanya kepada Allah, di mana ruh hamba engkau ni nak engkau tempatkan, di bagian orang Muslim atau orang kafir. Dan aku tak tahu jawapan apa aku nak bagi pada malaikat maut. Dan yang keempat tentang firman Allah dalam surah Yasin ayat 59. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Pisahlah kamu daripada orang mukmin pada hari ini, wahai orang-orang yang berbuat jahat. Dan pada saat itu aku tak tahu aku masuk kelompok yang mana. Nah, kemudian
Kita lihat lagi firman Allah dalam surah Fussilat ayat 30 dan 31. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan bahawa Allah adalah Tuhan kami, kemudian diistiqomah, kemudian datanglah kepada mereka malaikat bawa kabar gembira, janganlah kamu takut, jangan pula kamu sedih. La takhaf wa la tahzan. Bergembiralah dengan syurga yang telah disiapkan Allah untuk kamu. Kamilah pelindung dalam kehidupan dunia maupun akhirat. Di dalamnya kamu akan dapat apa yang kamu ingin, apa yang kamu minta, pasti aku akan bagi. Nah, daripada sini terdapat 5 tingkat dan bentuk kabar gembira yang akan datang di saat sakaratul maut. Nah, insyaAllah sikit lagi kita habis. 5 tingkatan dan bentuk kabar gembira yang datang saat sakaratul maut. Pertama, pada orang-orang beriman, dikatakan kepada mereka, jangan takut dengan kekalnya siksaan, kerana kamu tidak akan kekal di neraka. Ingat, orang beriman. Sebab syafaat para nabi dan orang-orang saleh akan datang kepada. Jangan pula kamu merasa sedih dengan berkurangnya pahala, kerana syurga adalah tempat kembali bagimu. Sikit, macam saya sebut di awal, apa pun yang kita buat kalau jahat, pasti confirm Allah balas. Syukur kalau Allah balas dekat dunia, sebab tak dibawa sampai ke dalam yaumul hisab. Tapi kalau tak dibalas di dunia dengan ujian itu bentuk balasan atau kafar atau zunub, penghapusan dosa. Jadi kalau tak kita dapatkan, akan pending di akhirat. Nah, tapi tidak lama. Sebab itu beruntunglah orang yang dalam hatinya masih ada sikit, walaupun sikit, pasti dia akan masuk syurga. Cumanya dicuci dulu di neraka. Tahan tak tahannya. Kalau buka sikit tentang ilmu neraka, lantai neraka ni pijak je, otak memelegak. Bayangkan, kita bijak je, otak kita ni cair, baru bijak. Subhanallah. Nah, dan yang kedua, kepada mereka yang mukhlis. Mukhlis apa? Orang-orang yang ikhlas. Janganlah kamu merasa takut kalau amal yang telah kamu kerjakan itu tidak diterima atau berkurang di sisi Allah. Kerana pahala amalmu itu berlipat kali ganda. Dan janganlah kamu merasa sedih dengan perbuatan burukmu setelah kamu taubat. Ini untuk mereka yang mukhlis. Jadi malaikat maut akan cakap 5 dialog. Dan yang ketiga, pada orang yang taubat, janganlah kamu merasa takut dengan dosa-dosa yang pernah kamu buat, karena Allah akan beri ampun bagimu. Dan jangan pula kamu merasa sedih akan hilangnya pahala, sedangkan engkau telah benar-benar bertaubat. Nah, bayangkan ada orang yang seumur hidup dia buat maksiat, tapi di akhir hayat taubat, mati, masuk syurga. Ada orang yang sepanjang hidupnya buat amal kebaikan, tapi di akhir hayat dia buat maksiat, masuk neraka. Ini hadis. Jadi jemaah terhormat Allah, maka banyakkan taubat. Kita tak tahu bila mereka ini akan tarik nyawa. Dan yang keempat, pada mereka yang zuhud, janganlah kamu takut datangnya hari mahsyar, di mana pada saat itu semua amal akan dihitung. Kerana pahala bagimu tetaplah utuh tanpa dikurangi sedikit pun, bahkan menjadi berlipat ganda, dan syurga menjadi pasti itu. Kepada mereka, para wali Allah, ulama, yang mengajarkan kebaikan dan pun mengamalkannya, dikatakan pada mereka, jangan berkecil hati menghadapi datangnya hari kiamat, kerana Allah memberi balasan sesuai apa yang kamu buat, dan Dia menggembirakanmu dengan syurganya juga bagi mereka yang mengikuti jejak. Nah, jadi jemaah dirahmati Allah, maka hendaklah kita makhluk sentiasa mengingat yang namanya maut. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Sesungguhnya kamu akan mati dan mereka juga pasti akan mati. Kullan yanfa'akumul firar in farartum minal mauti awil qadri. Katakanlah, lari itu sekali-kali tidaklah berguna bagimu jika kamu melarikan diri dari kematian atau pembunuhan. Nah, bekali diri kita dengan amal kebajikan.
Allah berfirman, maka berharaplah akan kematianmu jika kamu adalah termasuk orang-orang yang benar. Dan mereka tidaklah berharap akan kematian itu selama-lamanya, kerana jahat yang telah mereka kerjakan dengan tangan mereka sendiri. Wa ma indallahi khairun lil abrar. Dan apa yang berada di sisi Allah lebih baik bagi mereka yang berbakti. Kata Anas bin Malik dari Nabi SAW, mati adalah perpindahan tempat bagi orang mukmin. Nah, kita kalau pindah rumah, kita akan cari rumah yang lebih baik. Kita tak akan cari rumah yang lebih buruk. Kalau kita ada modalnya apa? Amal ibadah. Sebagai penutup, Nabi SAW mengingatkan kita, orang yang cerdik adalah mereka yang sentiasa muhasabah, menghisap kekurangan dirinya dan beramal untuk mempersiapkan dirinya, mempersiapkan diri dalam menghadapi mati. Dan orang yang lemah adalah mereka yang diperbudak oleh nafsunya, berangan-angan mendapatkan ampunan dari Allah, padahal tidak sedikit pun dia mau melepaskan dirinya dari perbuatan dosa. Bila kita sibuk fikir pasal mati, sebahagian ilmunya kita dah sharing pagi ni, agak-agak ada masa tak untuk sakit kepala? Ada masa tak untuk kita gembira? Ya, ada masanya boleh, tapi tak akan lama, kerana akan diputus oleh ilmu-ilmu ini. Ada masa kita nak meratap ujian yang Allah turunkan? Tak ada, kerana kita akan lebih sibuk mempersiapkan mati. Jadi sama-sama dah kita mudah-mudahan insya-Allah Allah tempatkan kita di syurga. Kerana nak masuk syurga perlu ditebus dengan bayaran yang tidak murah. Kita nak tebus hotel 100 bintang tu, bayarannya berapa? Ada hotel paling mahal 100,000 satu malam. Kita nak cek 100,000 tu berapa tahun? Habisnya satu malam. Betul? Untuk menebus nikmat sementara. Nah, jadi bayangkan kalau difikir-fikir, waktu kita kat dunia ni nak tebus klaim syurga tu, entah cukup entah entah. Sebab tu beruntung umat Nabi Muhammad SAW. Umat Nabi Muhammad adalah umat yang sangat bahagia. Kenapa? Kerana sangat banyak pahala yang Allah berikan kepada umat Muhammad SAW. Antaranya kalau malam Lailatul Qadar, satu malam bersamaan 1000 bulan. Nah, 1000 bulan berapa tahun? 78, kurang lebih 78 tahun. Satu malam. Kalau umur kita berapa? Kalau misalnya umur kita 50 tahun, tolaklah 10 tahun awal tu kan, dah 40 tahun. Kalaulah setiap malam 40 tahun kita dapat Lailatul Qadar, dah lebih sudah melebihi umurnya umat Nabi Allah Nuh alaihissalatu wassalam, 950 tahun. Tapi hanya berapa orang yang memilih Islam. Nah, dalam beberapa poin memang sangat beruntung. Misalnya dalam sedekah, kita bagi 700 Allah balas. Nah, jadi yang 700 itu pun belum tentu kita dapat kena lagi. Dan banyak lagi lah, insyaAllah. Jadi selalulah berlomba-lomba dengan kebaikan. Carilah kebaikan yang sifatnya jariyah, panjang, sifatnya jariyah. Dosa pun ada yang jariyah juga, ada dosa panjang juga. Jadi jangan sampai macam itu, insyaAllah. Mudah-mudahan kita yang sebelum ni terlupa, Allah hadirkan peringatan. Ditaubat nasuha betul. Taubat nasuha betul. Jangan risau. Kalaulah Allah jemput kita dengan persiapan yang tak semenggah,
tapi kita taubat dengan dosa kita sebelumnya, insya-Allah tempat kita lebih baik, insya-Allah. Amin. Dimaafkan saya kesilapan, kesalahan sepanjang berada di sini. Mudah-mudahan Allah ampunkan dan Allah jadikan kita orang yang selalu berada dengan limpahan taufik petunjuk Allah Azza wa Jalla, insya-Allah. Sebelum ditutup, ada beberapa iklan yang ingin kami sampaikan, insya-Allah. Alhamdulillah, semenjak 2018 sampai sekarang, kami sudah melihat perkembangan anak-anak yang kami sekolahkan, alhamdulillah. Dan tahun hadapan itu ada 2 orang yang insya-Allah kami akan hantar mereka sambung belajar diploma. Anak-anak yang kurang mampu ni, kita akan kirim 2 orang untuk ambil diploma syariah atau usuluddin di College University Darul Quran Islamiyah Terengganu. Habis daripada situ, kita akan terus sambung degree di University of Zaytuna. Zaytuna ni berada di Tunisia. Dia universiti tertua nombor 2 dekat dunia selepas Al-Azhar. Selepas Al-Azhar. Jadi kita akan kirim ke sana. Track pelajaran anak-anak ni dah kami susun, alhamdulillah. 2 orang tahun depan dan ada 4 orang yang habis meneruskan syahadah tahun depan. Tahun ni habis, meneruskan syahadah tahun depan. Dari jemaah kita di sini ada 1 orang yang menaja 6 orang anak tahun ni, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan yang panjang untuk beliau. Jadinya untuk tahun depan, kita buka untuk tahun depan, kami buka tabung pendidikan untuk anak-anak Asnaf Muslimin Academy. Siapa yang berhajat untuk mereka yang nak taja 2 orang anak kita yang sambung belajar di diploma. Kos untuk 3 tahun. 3 tahun kita akan bayar langsam terus dekat pihak college. 3 tahun 7,000 saja. 3 tahun 7,000. Jadi satu sem 1,500. Lagilah 6 sen. 3 tahun, insya-Allah. Ada 2 orang. Kemudian siapa yang nak taja anak-anak tahun 4 orang untuk tahun depan syahadat setahun di pondok kami. Ini untuk per orangnya 3,000 setahun, insya-Allah. Tahu berapa saja yang berhajat, maka boleh, insya-Allah. Nak datang pun boleh, dekat sangat-sangat. Jadi siapa yang berhajat untuk menaja anak-anak ini, maka boleh bertemu dengan saya selepas ini, insya-Allah. Dan yang kedua, insya-Allah untuk tahun ini, maka kita akan minta mereka hafal MT juz atas nama mereka yang mengaji. Mudah-mudahan pahalanya mengalir sampai, insya-Allah. Baik, sekian daripada kami. Saya berhenti.